Halo. Halo guys, welcome back to my new vlog. Ani kami judul sakiran Cina semuanya. Kali ini apa tapi lagi apa tak kali ini mak perlu pera. Oh, bang kali ini semua. Full. Selain bawa bawa nama lagi dan semua ni. Pulang kan mana? Soli dan sah. Biasanya judi sakit kau tadi. Lagok sorry pas biasa kok hanya cuma itu kau macam bro hanya oleh saya punya pohirasa mani thori time itu ada coba sih kita mengkali masa ini pun istilah ini tiba hari atau cuti bulan atau tiba ah kali thori thori yang mana sih kau hanya ini sah abis kau ada kerja macam apa sih sah macam kau ni cuma office nak tiba dan kau lagi kau Mejo, me, sabuk cepat lah. Yo, Saudi ko, naya rangga salah bonda kali ko. Oh, ani ida, yang para sabun nursery, yang nursery. Mana ni yang udah, naya city ni kena lagi ko le. Ani city ko, yang boleh rasa ni kita nursery side ko. Ani yang para city bonda side, tapi samudera ni sa. Pasti saya tu. Anjing, gam lagi dah kewasta wah, bistare. Gam lagi lah, pura kali insyaallah. Kita jangan. Nari wal kepot tahun ini. Ini saya miru kari mana normal ni, kau dek na. Hahaha. Tisa tisa. Kau tu jadi soli dah ni kan? Kari. Kari. Si kari ni terah. Mana ni sama lagi? Kau leh kari. Malah cepat itu boleh kau buat ni kita. Asyik sama sama ni arai. Mana kaya bola? Ini ada nursery. Nursery yang Sri Garin dari cah. Video mana naik tu muka? Oh, cah. Ani, nursery ni. Ini satu dua hagaran tu ya. Nepal mana satu sunyi unjala ni. Ini satu nursery. Dua biran ni rupanya lain. Ini satu gunung besar. Ya, sab nursery tu. Ini ada kita views nursery kat atas ni. खड़े करे कोता कोता तेरे लॉग है रा रब दरे सर हाय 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 हालांकि गाड़ी में चिरेस लगे तो यार कैसे कैसे ऐसा करना पड़ेगा हाँ ऐसे ऐसे हाँ वो ऐसा करो पानी बने रहता है पानी पड़ियो साउदी में पानी पड़ियो साउदी में पानी पड़े यार cha para.